Percayalah Dalam tujuh bulan ini Belum ada kes Menteri Yang Mengamalkan Gelojoh Nafsu serakah yang lama Untuk menyakau mana-mana kontrak Kerana kita Tegas Jaga tata kelola ini Yang disebut good governance Elak daripada rasuah dan ketirisan kita boleh bantu saudara. Ya, kita hadapi masalah ekonomi yang berat. Hutang begitu banyak. Ya. Dan memang, memang ada masalah-masalah tak selesai lagi. Ya. Tetapi saya yakin sekiranya kita di landasan yang betul, elak keterisan, elak tamak haloba, elak elak nafsu serakah untuk mengambil dan mengap kekayaan yang bukan hak kita. Saya yakin Malaysia akan bangkit semula sebagai negara hebat dan gagah di rantau ini. Sekarang 8 bulan saya tanya SPRM, check all ministers. Saudara, not one case yang ada yang menunjukkan menteri-menteri sakau duit rakyat dari kontrak. Ya. Ini suatu rekod dalam sejarah politik tanah air. Ahli perniagaan Albert T yang telah membuat banyak pendedahan berkenaan ahli politik Sabah dengan rasuah berhubung pembatalan lesen penerokaan mineralnya membongkar maklumat mengejutkan lagi hari ini. Memetik berita dari Malaysia Kini, Kali ini Albert Tay mendakwa setiausaha politik kanan Perdana Menteri Anwar Ibrahim, Syamsul Iskandar MD Akin, juga terlibat dalam skandal perlombongan itu. Tay mendakwa dia memberikan RM629,000 kepada Syamsul atas alasan diyakinkan oleh Syamsul yang dia boleh menolong untuk mendapat kembali wang yang disalurkan kepada ahli-ahli politik di Sabah. Menurut T, dia telah menyusun dokumen setebal lebih 300 muka surat, termasuk tangkapan skrin perbualan WhatsApp dan resit, untuk menguatkan dakwaannya. Antara lain, Albert T mendakwa membayar untuk pengubahsuaian, perkakas dan perabot untuk dua hartanah milik Syamsul Iskandar, satu di bangsa Kuala Rumpur dan kediaman pegawai kerajaan di Putrajaya. Senarai itu didakwa meliputi perabot kulit, meja makan, sistem hiburan rumah, home theatre, mesin basuh, pengering pakaian dan kerusi urut. T juga memberikan gambar sebelum dan selepas pelbagai bilik di rumah di Diaminya di Putrajaya yang menunjukkan perabot, katil, lampu dan langsir yang dinaik taraf. Dia seterusnya mendakwa berbelanja ribuan ringgit untuk cerut premium dan menjahit beberapa sud untuk pembantu politik itu dia malah mendedahkan salinan resit tukang jahit dan ukuran badan Syamsul. T juga menunjukkan tangkapan skrin WhatsApp dari Disember 2023 yang Syamsul didakwa meminta wang kepadanya semasa berada di luar negara. T mendakwa dia juga mempunyai bukti memberi wang tunai kepada Syamsul sebanyak enam kali di antara 8 November 2023 hingga 3 Oktober 2024. Dalam kenyataan, T mendakwa dia diperkenalkan dengan Syamsul oleh seorang wanita yang didakwanya sebagai mewakili Syamsul. Pertemuan pertama mereka didakwa berlaku pada 8 November 2023, kira-kira jam 10 malam di kedai cerut Jet Selton Sigaro di Kota Kinabalu. Dia juga mendakwa memiliki bukti yang menguatkan dakwaan bahawa wanita yang disebutkan itu bertindak bagi pihak Syamsul. Bagaimanapun, Datuk Seri Syamsul Iskandar telah mengumumkan peletakan jawatan sebagai setiausaha politik kanan kepada Perdana Menteri. Perkara itu dimaklumkan beliau menerusi hantaran ringkas di platform X pada selasa. Beliau berkata keputusan tersebut dibuat selepas menyedari terdapat percubaan untuk menyerangnya dan ia boleh merosakkan imej kerajaan madani. Saya difahamkan ada percubaan untuk menyerang saya dengan perkara yang boleh merosakkan imej kerajaan Madani. Justeru saya mengambil keputusan untuk mempertahankan diri saya daripada serangan ini. Saya juga pagi tadi telah menyerahkan surat peletakan jawatan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Terima kasih Perdana Menteri di atas kepercayaan yang diberikan kepada saya. Sebelum ini, media melaporkan tula di media sosial mengenai sepucuk surat yang didakwa ditandatangani salah seorang setiausaha politik Perdana Menteri. Surat bertarik 6 Mei 2024 ditujukan buat pembantu kepada Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad yang memintanya mempertimbangkan enam kontraktor dalam sebuah projek hospital di Muak. Ahli Parlimen Pandan Datuk Seri Rafizi Ramli pada Khamis lalu menamakan Camsul Iskandar sebagai individu yang menulis surat sokongan itu. Sekian, terima kasih. Wassalam.